Sidik TV KPM. Baik, bersama dengan kami dalam slot menengah atas Didik TV KPM. Hari ini kita belajar mata pelajaran pendidikan khas dengan topik kita refleksologi kaki, tangan, telinga tingkatan 4 dengan topik yang lebih khusus alatan dan bahan. Jadi cikgu, kali ini saya dengar kita nak buat demonstrasi untuk refleksologi kaki. Jadi mungkin cikgu boleh mulakan? Okey, terima kasih Fika. So, cikgu tadi dah ajar, cikgu Fatin dah tunjukkan alatan dan fungsi dan cikgu dah tunjukkan bahan yang kita gunakan sepanjang kita nak buat proses refleksologi kaki. So, cikgu nak tunjukkan, nak minta cikgu Fatin kita nak buat demonstrasi, betul cikgu Fatin? Betul, daripada betul. Awal hingga habis. Betul, cara menggunakan alatan dan bahan yang baru sebentar tadi cikgu terangkan. Ya, baik, okay. Silakan cikgu. Okey. Okey. Jadi sebelum pelanggan kita nak buat proses refleksologi kaki, kita kena sediakan peralatan dan bahan. So yang pertama, ingat lagi tak Fika, ini kita panggil apa? Tuala kecil. Okey, tuala kecil ni kita kena letak dahulu dekat hujung kerusi, okey? Hujung okay, kerusi baik. Ni. Okey. Kemudian saya mempersilakan Cikgu Fatin. Okey, duduk Cikgu Fatin sebagai pelanggan saya hari ini. Okey. Okey Cikgu Fatin. Okey, Fika, yang ini apa Fika? Okey, ini adalah tuala besar yang mana digunakan untuk menutup bahagian yang tidak perlu diurut. Okey, pandai Fika. Okey, so kita tutupkan di kawasan yang kita tak urut. Untuk menjaga privasi pelanggan. So macam inilah keadaan pelanggan kita tadi Fika. Okey, baik. Okey, dia dah ready nak urut. Okey, sedia nak urut. Tadi cikgu pesan apa? Sebelum kita nak urut, kita kena pakai Pakai apron. Pakai pelitup muka. Ya. Dan juga sarung tangan. Ya, Fika. So, mana tu? Okey, sarung tangan. Ini sarung tangan. Kita nak pakai sarung tangan. Kemudian, kita nak pakai apa, Fika? Pelitup muka. Okey, sebelahnya. Okey, boleh, cikgu? Oh, ya, nanti. Okey. Pelitup muka, cikgu? Pelitup muka. Nak pakai sebelah ke dua belah ni, Fika? Masa cikgu macam mana? Dua belah. Kena pakai dua belah, cikgu. Okey, kena pakai dua belah. Sebab bila kita buat proses urutan, kita guna kedua-dua belah tangan. Pakai sebelah nanti, sebelah aja yang menjaga kebersihan. Sebelah lagi tidak. Yang paling penting sekarang kita pakai dua-dualah. Kena pakai dua-dua. Okey. Okey, tu apron. So, dah kita dah bahak pakai. Oh, mak kau putus ni. Okey. Sekarang kita ambil hati lagi, cikgu. Boleh, cikgu. Okey. Tak apalah. Yang paling penting nanti kalau kita nak mengurut pun, kita kena pakai pelitup muka. Ya, pelitup muka. Alright. Okey. So, dah kita dah ready lah dengan bahan pelindung diri kita. Baik. So, kalau macam ni kita dah boleh nak mulakan urutan. Yang pertama, bahan apa Fika kita nak guna? Okey, bahan saya rasa minyak asas. Boleh ke? Tidak. Tisu basah dulu, cikgu. Okey, tisu basah boleh juga. Tapi mula-mula kita kena pakai larutan antiseptik. Okey, mana ni? Yang tu. Okey. Okay. So, yang pertama kita gunakan larutan antiseptik. So, okey, macam ni Fika. Yang first, kat tangan dulu. Okey. Okey. So, dekat cikgu dah buat tu, saya pun nak buat juga cikgu. Saya pakai cikgu eh. Okey. Boleh. Okey cikgu. Dah pakai ni, lepas tu kita pakai sarung tangan. Pakai sarung tangan Fika. Okey. Pakai mask. Okey. Kita terus ambil ya. Okey cikgu, mungkin cikgu boleh teruskan dulu penjelasan. Okey, so larutan antiseptik ni kita sapukan dekat kedua-dua bahagian kakilah. Okey. Okey, selalunya kedudukan selalu kita urut pelanggan, tapak kaki tu menghadap muka kita lah. So kita pastikan kita bersihkan, kita letakkan larutan antiseptik tu dekat kaki pelanggan lah, kedua-dua belah macam gitu. Cikgu Fatin. Kedua-dua belah. Okey, kemudian yang kedua kita gunakan apa? Cikgu Fatin. Okey, kita boleh gunakan tisu basah. Tisu basah ya, cikgu? Okey. Okey, tisu basah. Apa fungsi tisu basah ni tadi Fika? Tisu basah ni untuk membersihkan celah-celah jari. Betul. Saya ingat. So, kita bersihkan dekat celah-celah jari, kat bahagian kuku, okey? Okey, kita bersihkan macam tu. Jadi, kotoran-kotoran pada kaki pelanggan akan jadi lebih bersih. Okey, seterusnya. Seterusnya Fika. Okey, seterusnya apa dia? Okey, seterusnya bahan kita ialah Fika
kita dah nak start mengurut. Okey, yang start mengurut ni tadi kita cikgu dah maklumkan tadi ada 5 medium. So 5 medium selalunya kita tanya pelanggan kita, dia nak guna medium apa? Macam cikgu cakap tadi. Contohnya lotion, minyak, bedak. Minyak aromaterapi tadi boleh campurkan dengan minyak asas tadi. Ya, betul. Okey, contoh cikgu ambil lotion lah Okey, cikgu. Silakan cikgu. Okey, kita ambil lotion. Kita letak kat ni. Okey, bila kita nak buat nak mulakan urutan, Fika, kita kena urut sebelah kaki dulu. Contoh kita nak buat kaki kiri. Mm-hmm. So kita urut kaki kiri dan lotion ni kita letak dekat kaki kiri dulu. Oh. Yang kaki kanan tu Fika jangan letak. Biar dulu. Baik. Buat satu-satu. Buat sebelah-sebelah. Okey. Letakkan. And then kita akan mulakan urutan. Okey, baik. Mulakan urutan. Kalau dah bahagian tu kering, kita tambah lagi. Oh, tambah lagi lotion. Tambah kalau lagi kering. Kalau kering lah. Kering kan nanti kesat. Sakit. Kesian pula pelanggan kan? Kesian pula pelanggan. Okey, kemudian kita dah gunakan lotion tadi. Kita nak buat, kita dah sampai dekat bahagian sekitar point yang tumit ni. Okey, kan kita cikgu? Boleh apa? Kita guna apa cikgu Fatin? Sebab tempat-tempat yang keras, bila kita tekan gunakan jari kita, okey, tak sampai ataupun pelanggan tak ada rasa sebab kulit tu tebal. Jadi kita gunakan kayu refleksologi ataupun batu sungai dan batu basan. Salah satulah kita boleh gunakan. Okey, so dekat bahagian tumit kan? Okey, kita buat macam ni. Dekat bahagian tumit kita tekan. Kita kira dalam hati kita 8 saat macam tu lah. 8 saat. 1 2 3 4 5 6 7 8 kita angkat. Okey, baik. So kita tekan. Kita pergi point sebelahnya. Okey. Itu kegunaan. Kalau kita nak guna batu ni macam cikgu. Boleh cikgu tunjukkan. Okey. Sama juga. Okey. Pun sama. Tekan. Okey, baik. Dia memberikan tekanan pada titik saraf. Okey. Boleh juga dekat bahagian trakea ni. Sebab tapak kaki ni dia memang ada bahagian-bahagian dia. Yang berkaitan atas, dengan anggota badan kita yang lain lah. Atas ni bahagian mata, bahagian hidung. Okey, nanti kita insya-Allah kita akan belajar lagi lah nanti yang bahagian sini. Lebih lanjut. Okey, so ini alatan yang kita gunakan lah, iaitu kayu ataupun batu batu sungai ataupun batu basah tadi. Okey, kemudian kita dah siap urut. Dah siap urut. Apa kita nak buat tadi? Okey, apa kita nak buat cikgu? Okey, kita gunakan tadilah. Dia. Tuala kecil tadi. Tuala kecil untuk membersihkan semula. Mengelap tadilah. Tak nak bagi rasa lekit lah. Betul. Okey, so kita selalunya lah kita buat sebelah-sebelah kaki dulu kita dulu bungkuskan kaki ni. Okey, yang ini adalah teknik yang terakhir lah. Kita gunakan towel untuk menumbuk di sekitar isi tapak kaki tadi. Oh, tumbuk? Dekat sini lah. Okey. Di sini kita punya tapak kaki yang kosong kan? Okey, di sekitar sini. Okey, baik. Kita akan tumbuk. Okey, lepas kita dah tumbuk tu, barulah kita lapkan. Gunakan towel kecil. Kita tak boleh direct Kita tak boleh direct. Tanpa ketawa, kita jangan terus direct. Baik. Salah. So, kita then kita lap. Lap, dah bersih. Sampailah kalau kita urut daripada tapak kaki sampai lutut, kita lap sampai sampai lutut tadi. Okey, dah kita. Baik cikgu, saya rasa cikgu dah buat demonstrasi. Saya rasa saya pula nak buat cikgu. Boleh ke cikgu? Okey, boleh. Kita buat saya buat yang saya tahu lah cikgu. Ya, boleh. Okey. Tapi sekali kita dah pakai sarung tangan, kita nak pakai antiseptik. Okey. Pakai antiseptik, okey? Dah pakai antiseptik. Nak kira bersih, kita nak gunakan gunakan kaki pula kan. Kaki pelanggan ni kita gunakan sama juga. Sama juga. Mesti kena guna antiseptik juga. Okey, saya buat ya. Sikit-sikit. Okey, kita dah gunakan antiseptik. Kalau bahagian-bahagian tak kena ni, kita guna tisu basah. Tisu basah. Okey, boleh saya tolong. Jadi membantu cikgu ya? Okey. Dekat bahagian-bahagian yang celah-celah jari. Okey. Saya rasa dah cukup bersih dah ni. Dah saya pun dah buat. Satu persatu lah. Betul. Pastikan bersih. Okey. Dah bersih? Dah bersih. Kita buat apa cikgu tadi? Kita nak pilih medium. Okey. Medium untuk digunakan untuk mengurut lah. Okey. Tadi cikgu guna lotion. Saya guna minyak asas. Boleh cikgu? Boleh. Okey. Saya guna minyak asas. Allah Rabbi. Okey. Dah guna minyak asas. Tekan bahagian-bahagian perlu cikgu.
Dan ini paling penting lah cikgu. Ya, yang itu guna apa? Perlu gunakan seperti kayu reflexology. Yeah. Okey, kita tekan di bahagian sini. Kawasan yang keras. Kawasan yang kulit keras. Kulit keras. Okey, 8 saat. Yeah. Lepas tu kita tekan tempat lain juga. Ya, yeah, betul. Okey. Akhirnya, saya dah tekan dah. Dah puas hati dah pelanggan ni. Okey. Lepas cikgu, kita dah bersihkan. Dah siap dah pelanggan. Dah siap kita. Urutan. Dah bersihkan. Akhirnya kita nak guna. Bersihkan. Okey. Nak guna tower tu, saya ingat apa cikgu cakap tadi. Kita tumbuk. Ada tumbuk-tumbuk cikgu kan? Tumbuk-tumbuk bahagian-bahagian telapak kosong tu. Yang kosong tu kita tumbuk-tumbuk. Dan akhirnya kita bersihkan. Okey. Okey ke cikgu? Okey. Tapi bukan telapak kosong, Fika. Telapak yang diisi. Keras. Yang keras. Yang telapak yang keras. Okey. Okey, dah siap. Saya rasa dah okey ni. Tapi nanti kena measure, kena pastikan. Okey, kena pastikan. Lepas kita dah siap urut ni, kita kena turunkan kain dengan seluar pelanggan tadi sebelum kita nak angkat tawel besar tadi. Baik. So, jadi bila pelanggan kita dah angkat tawel besar tu, dia punya aurat pun dah tutup lah. Okey, Fika. Okey, tahniah Fika. Okey, betul cikgu, saya buat. Ya, betul Fika. Betul lah. Okey cikgu, untuk topik kita hari ini, alatan dan bahan, mungkin cikgu ada rumusan secara ringkas. Cikgu Dina dan juga cikgu Fatin. Okey. Okey, murid-murid. Okey. Hari ini cikgu dah terangkan keseluruhan alatan dan bahan. Okey, murid-murid tentu ingat lagi apa alatan yang ada depan cikgu. Okey, seperti kerusi urut, tuala besar, tuala kecil, kayu reflexology, batu sungai dan kita ada kit untuk membawa alatan yang kecil-kecil. Okey, selepas tu kita ada bahan untuk urutan seperti kita ada lotion, kita ada minyak asas, kita ada bedak, minyak aromaterapi, ada bahan pelindung diri, krim urutan dan sebagainya. Kalau tengok tadi kawan-kawan kita atau pengacara kita, Syafika, dia dapat buat semua proses cara menggunakan alatan dan bahan tadi. Okay. Memang cikgu bagi 5 bintang untuk keseluruhan buat buat tadi. Jadi kalau mari pentaksiran keseluruhan untuk saya sebanyak 5 bintang. Okey, terima kasih. Cuba cikgu hari ini berbesar hatilah nak bagi Syafika hadiah sebab dah berjaya buat amali kita hari ini kan. Okey, so ini hadiah. Terima kasih cikgu. Kami untuk Syafika. Terima kasih. Okey. Cikgu, kalau contoh sebelum kita nak habis ni cikgu, bagaimana murid-murid kita nak dapatkan sumber rujukan cikgu? Okey. Murid-murid semua boleh mendapatkan sumber rujukan di portal Delima. Okey, itu dia. Terima kasih cikgu atas rujukan ataupun topik-topik kita lah, perbincangan dengan topik-topik kita pada hari ini. Terima kasih juga kepada semua murid-murid yang setia menonton kami hingga ke hujung siaran berkaitan dengan topik refleksologi, alatan dan bahan. InsyaAllah kita berjumpa lagi di lain hari. Saya Syafika Hanafiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. KPM.